Sektor Wurm! Ya ini kisah orang. Ayo. Esok. Bisa deh. Hari ini bener. Aku tanya lagi. Bener. Thank you.
Pak Juna. Hei. Opo-opo. Lurus. Mundur lurus. Hop. Mundur re. Hop. Lahan kosong. Thank you.
Jarane lanang wae tok ya. Solo. Oh, tu puoi seguire. Ehi, kerucut eh. Kerucut. Kerucut. Vai. Kerucut.